Dia cakap this is her first site visit. Drop her degree live. Dah tak ya baru nak site visit ya. Macam manalah orang buat vlog? Macam usahakan hidup je dah bersiap. Dasar lo! We were supposed to meet up at 10:30, but it's okay because we're pretty sure we're going to sampai lagi. Fun fact, I need ni cat detector. So macam I know she's shit because I mentioned cat. Now she's penat lah jalan. Okay, tak apa lah. This is our route every day. Of memes, okay? Tak annoying! Lain dia boleh bincang, bro. See? Banyaknya orang. Banyak-banyak berada. Pasal dia pun semangat je datang awal. Kita dua? Ketua. So, pastikan semua ada lah. Okay. Maybe ni orang tengah sibuk cakap dengan hubby dia. Hello! Dia cakap, kita orang tak gerak lagi. Lah, kenapa tak gerak? Penat je pergi awal-awal lah. Contoh lah conversation. Tak, sangat tak. This is Rama. Tak pernah lagi. Hai. Nak pergi mana ni? Pergi makan. Ya je pergi makan. Is it Shamim? No. Yes. Shamim nak pergi mana? Itulah bagi jawapan serius. Semua orang bagi jawapan main-main. Tak tahu. Main kan? Mana nombor dia, Mak? Ah, Yasi. Abang T.I. Years. Kenapa bawa kamera? Yang ni kan makcik bawang. Yang ni kembar. Jom pergi je. Dah makan lunch dengan Tala. Dah makan nasi kanan. Tak apa. Tak apa je. Tak ada apa-apa. Benda. Go and see the real thing. And also maybe smell the real thing too, yeah? Banyak dah belajar. Misalnya? Belajar. Tak tahu. So, we are getting finished refreshments. Thank you. Wow. Kau tak minta aku pun. Exactly. Belajar yang apa, cream injector. Okay, wayang. Macam berapa, ambil semua. Buat macam tadi, buat macam tu. Oh, Gardenia, semua yang ingin makan begitu saja.
You're A rocks. Yeah.